Tajuk berita, Anwar bincang isi portfolio kabinet dengan GRS, warisan petang tadi. Putrajaya, Datuk Seri Anwar Ibrahim akan mengadakan pertemuan dengan dua parti politik Sabah, petang ini, untuk berbincang mengenai pengisian portfolio dalam kabinet kerajaan perpaduan. Beliau berkata, mereka yang akan ditemuinya ialah Pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS, Datuk Seri Haji Jino dan wakil daripada Parti Warisan. Perdana Menteri berkata, beliau sudah mengadakan perbincangan dengan Pengerusi Gabungan Parti Sarawak GPS, Tan Sri Abang Johari Abang Oping dan Wakil Barisan Nasional BN di rumahnya semalam. Perbincangan dengan GPS semalam berlangsung dengan baik. Mereka juga mempunyai jawatan kuasa kerja serta mengemukakan beberapa cadangan nama untuk menganggotai kabinet katanya. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat khas Majlis Tindakan Sara Hidup Negara 2022 di Bangunan Perdana Putra di sini hari ini. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal berita harian atas ehsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp Group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.